Singapura, kota kosmopolitan yang membuka pintunya kepada masyarakat global untuk mencari rezeki. Dari pekerja hijrahan hinggalah golongan ekspatriat, ada sahaja peluang pekerjaan untuk mereka di kota Singa. Dan Ramadan, bulan rahmah yang menyatukan para pekerja dari pelbagai negara ini dengan masyarakat Islam setempat. Rahmat Ramadan malam ini menjengah ke beberapa masjid yang membuka pintunya kepada pekerja asing serta usaha tingkatkan kebersamaan dalam masyarakat. My job company, construction. Then I come in helping the mosque and volunteer. I come Singapore, I work for the electrical, I every day coming mosque. Everybody is good. This Haji Muhammad Saleh. Masjid Haji Muhammad Saleh terletak di Gilang Road ini ibarat rumah kedua bagi pekerja hijrahan. Kami di Masjid Muhammad Saleh menerima mereka secara terbuka lah. I very like this mosque. I very like. This mosque is the Ustaz as chairman is Saifullah Bari. Was very good. He is always take care. Sejak dibina semula pada 1999, ia menerima limpahan pengunjung asing terutama dari Bangladesh. Bukan sekadar menjadi ruang beribadah, mereka memakmurkan masjid dengan menyingsing lengan dalam pelbagai kegiatan. Masjid Haji Muhammad Saleh ini merupakan satu hub bagi para pekerja migran sebagai untuk bersatu dan melakukan segala kerja amal ataupun kebajikan bersama sebagai satu komuniti dan berintegrasi dengan masyarakat tempatan. Everybody is volunteers or Ustaz. Every people he take care. Very nice. His attitude are very good. He every time see me, every time ask to me, Sata, how your wife, how your baby, how your father, mother or family. Say as okay, like this talking. Or any problem. Abdul Sattar sudah bekerja di Singapura sejak 16 tahun lalu. Setiap Ramadan, beliau tidak lepaskan peluang untuk merebut pahala dengan menyiapkan hidangan berbuka puasa. Lazimnya, masjid 4 tingkat ini penuh dengan jemaah sewaktu iftar. Ramadan is so many people is in the mosque. Ramadan iftar time so many people. So this one distribution very hard. No enough manpower. No enough. That's why I coming. I talk my friend, Baya, you can help the mosque. Bagi memenuhi permintaan jemaah Bangladesh yang kadangkala habis kerja lewat, Masjid Haji Muhammad Saleh juga mengadakan sesi kedua solat tarawih pada jam 10 malam. Ia dipimpin oleh Imam Mukhlisur Rahman, pekerja kontraktor yang berasal dari Bangladesh. Alhamdulillah, my God give knowledge and help me. Then I can possible. I understand Arabic language, understand, and I study, I understand, Tilawat understand. Then he tell me, okay, you Imam. Also, first time mosque committee tell me, okay, brother, you Imam. Mukhlisur yang bekerja di Singapura sejak 2008 mempunyai kelayakan untuk menjadi imam setelah diluluskan oleh MUIS. Beliau merupakan salah satu daripada 2 imam asal Bangladesh. Ini juga memberinya ruang untuk menyampaikan khutbah dalam bahasa ibundanya kepada jemaah Bangladesh yang lain. Our mosque khutbah writing the Bangla language have, English have, Arabic have. Then I share the Bangla language people understand. Masjid Haji Muhammad Saleh bekerjasama dengan relawan Bangladesh berpengalaman seperti Mukhlisur dan Abdul Sattar untuk meningkatkan kesedaran tentang program-program masjid bagi jemaah asing yang baru supaya mereka berasa selesa. Our Bangladeshi Muslim brother together, Alhamdulillah, happy. Every time I learning Quran, Hadith. My wife also proud of me. Say my husband is very good. Is help people. Usaha yang dijalankan Masjid Muhammad Saleh membantu para pekerja hijrahan merasakan rahmat Ramadan dan mencipta rasa terkait kepada negara yang menjadi persinggahan sementara. Untuk memupuk rasa kebersamaan antara kami dengan mereka, biasanya dari masjid sendiri, jika mereka datang ada masalah dan sebagainya, kami akan memberikan nasihat agama
panduan agama dan sebagainya dalam mengatasi masalah-masalah yang mereka lalui. Tapi kalau dari segi pekerjaan, dari segi kesihatan, kami bekerja rapat bersama dengan MOM sebenarnya. Satu department dipanggil ACE. Department ACE ini yang akan menyalurkan mereka dari segi sokongan, bantuan dan sebagainya. Semangat kebersamaan sepanjang Ramadan juga jelas dilihat di dormitori North Coast Lodge. Sekitar 250 pekerja hijrahan diraikan dalam satu majlis iftar Ramadan Upaya, anjuran kumpulan jaminan, penjagaan dan pendampingan ACE dari Kementerian Tenaga Manusia MOM dan rakan kerjasama yang terdiri daripada Persatuan Khidmat Sosial Muslim India, Hope Initiative Alliance, Masjid An-Nur, Masjid An-Nada dan perusahaan sosial Afrai. Saya build satu komuniti untuk menolong mereka secara beramai. Because lagi ramai orang dapat bantu kita, lebih ramailah kita dapat impact the migrant workers. Afrai ditubuhkan pada 2020 dengan misi untuk menyediakan dapur sosial yang menawarkan makanan halal kepada pekerja hijrahan. Pekerja asing usually ada blue collar one lah. Tangga gaji mereka agak rendah. Dalam satu hari tu mungkin mereka akan earn between $20 to $25 a day. Also mereka jauh dengan keluarga. Kita adalah social enterprise yang fokus dalam makanan. So saya rasa perkongsian makanan itu actually adalah satu perkara yang baik lah. Everybody at the end of the day kita celebrate Ramadan together. Dan Ramadan ini actually bukan untuk different class of society, but it's about us coming together and celebrating it together. Semangat kebersamaan dalam masyarakat turut menyerlah di acara ini dengan integrasi antara relawan dari berbagai kaum, agama dan latar belakang bersama pekerja hijrahan. Thank you to all. This feel like is the very nice is comfortable. I like is very happy. Our working is so hard. So is here coming, give something fruits and then makan. Actually, this one is very good and very good. I'd like to again thank you. Ramadan bulan rahmah. Nilai rahmah dan inklusif memainkan peranan dalam memupuk perpaduan dan kebersamaan dalam masyarakat. Jika segmen awal tadi kita menyaksikan kebersamaan antara para pekerja migran Bangladesh, kini Ramadan meninjau pula bagaimana para pekerja domestik Indonesia di sini meluangkan cuti ahad mereka dengan menyebarkan rahmah sepanjang bulan mulia ini. Kadang menetes air mata. Rindu banget selalunya setiap Ramadan kita di negeri orang gitu kan. Tanah lapang di Paya Lebar ini sering menjadi tempat himpunan untuk pekerja hijrahan Indonesia meluangkan cuti hujung minggu. Selalu ada di Paya Lebar, kadang di Kalang. Kita selalunya ada di Kalang Pak ya di sana. Terus kita pergi dari masjid ke masjid. Kita itu minta izin bagaimana kita boleh bernaung, kita memiliki tempat untuk belajar. Sebelum ini, Rizky dan teman-temannya menggunakan masa tersebut untuk beribadah dan mengaji di bawah pohon. Kumpulan ini menggelarkan mereka Majlis An-Nida. Kami merasa berterima kasih karena diberi tempat bernaung kita untuk belajar, mengaji, ada majelis ilmu, selawat dan juga rebanah. Jadi kita di tempat yang aman dan nyaman. Jadi kita selalu kalau waktu hari libur kita ada tujuan kemana kita untuk melakukan kegiatan gitu ya. Dengan adanya perkumpulan seperti ini, kerinduan itu terobati. Setiap hari Minggu kita kumpul bersama, buka puasa bersama. Kini Masjid Haji Muhammad Saleh menjadi tempat untuk Majlis An-Nida beramal pada setiap Ahad. Ramadan ini, mereka menyediakan bubur untuk disedekahkan kepada pekerja domestik lain. Alhamdulillah kita jadi yang biasanya kita nggak bisa masak dekat rumah, dengan adanya takjil macam gini, membantu kita lah bisa merasakan
Indonesia food gitu. Tetap senang karena masih ada teman-teman sesama Indonesia, kita bisa berkumpul macam buka bersama gitu, satu kampung. Enggak kan ini. Kita tidak punya siapa-siapa di sini, kita hanya mempunyai sahabat muslimah di sini. Jadi ya ini adalah salah satu bentuk dari mereka itu untuk mengurangi rasa kangen kita terhadap saudara kita yang di rumah. Rizky bersyukur kerana punya majikan yang menyokong kegiatan amalnya. Nilai kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat majmuk di Singapura ini amat dihargainya. Majikan saya ini kan non-muslim, tapi beliau mendukung penuh kegiatan kami, kegiatan saya pribadi khususnya ya, karena mereka melihatnya itu positif gitu. Walaupun beliau bukan non-muslim, tapi melihat sesuatu itu kebaikan dan mereka melihatnya kenapa tidak, karena itu religion dan kita respect. Dan alhamdulillah majikan saya itu respect. Selamat menjalankan ibadah puasa. Dari Masjid Haji Muhammad Saleh, kita ke Masjid Al-Falah pula yang terletak di tengah-tengah pusat bandar Singapura yang sibuk dan rencam. Nilai kebersamaan dalam masyarakat amat dititik beratkan masjid ini yang menyediakan pelbagai kegiatan untuk semua lapisan masyarakat termasuk golongan ekspatriat. Ramadan really isn't Ramadan without Masjid Al-Falah. We really do love it here. It reminds me a lot of the mosques back in the UK, where I grew up. There's a real sense of community. They have a Qiyamul Layl, which kind of drives the inspiration for the month. And then they have a food collection program, they have clothes collection program. Masjid Al-Falah memposisikan diri sebagai Islamic Center, juga Culture and Learning Center. Dia bisa sebagai media dakwah, media syiar kepada masyarakat sekitar yang bukan Islam. Radin, ekspatriat dari Indonesia, sudah menetap di Singapura sejak 2020. Saya juga dekat dengan komunitas orang lokal di Singapura, jadi kita bisa berbuka puasa bersama atau tadarusan, dan juga kita bisa di kantor, di office itu kami sama-sama berpuasa. Beliau yang sudah tinggal berdekatan Masjid Al-Falah giat menjalankan kerja sukarelawan sewaktu Ramadan. Ada kegiatan menjelang puasa, jadi berhubungan dengan program Sejuta Pohon di Singapura. Kami memperkenalkan bagaimana peranan Islam dalam lingkungan hidup. Kami membagikan kurma karena bertalian dengan Ramadan kepada orang-orang yang ada di Jalan Orchard ini. Najam, ekspatriat asal Pakistan ini pula sudah berada di Singapura bersama keluarga untuk lebih setahun. Masjid Al-Falah was the first masjid that I came to, and I just fell in love with this place, primarily because of the way it is managed, plus all the young imams that lead the prayers. They add a lot of value because if you generally look at them, they're very early in their career, and it's pretty inspiring. Beliau yang pernah bermastautin di beberapa negara lain berkongsi rasa kagum atas pengurusan masjid-masjid di sini, terutama sewaktu Ramadan. Every single masjid that you go to in Singapore would have a program for at least iftar, so nobody is left behind. Everybody gets something to eat. What I've also seen is that a lot of non-Muslims, they kind of come at that time to either pick up a porridge or something to eat, which is all for free. And that's something I think which differentiates Singapore as compared to some of the other countries that I've seen. Bagi Maha, warga asal Mesir yang sudah tinggal di sini selama 8 tahun bersama keluarga, beliau sering ke Masjid Al-Falah untuk bertarawih. Maha juga menjadi relawan untuk menyambut jemaah lain. One of the things that we actually love about Al-Falah is that after prayers, which are in Arabic and beautifully read in Arabic, clear Arabic, the khutbah is in English. So it's definitely a place to bring people together. Nilai kebersamaan dalam masyarakat cukup terasa di Masjid Al-Falah sehinggakan Maha membuat ramai kawan. Maha yang menjual manisan Timur Tengah di Egyptian Baker bermula sebagai perniagaan dari rumah. Kini mempunyai sebuah dapur tidak jauh dari VivoCity.
Alhamdulillah, it grew and it's expanded. Predominantly, we work through word of mouth, so places like Al-Falah really work really well for me because people do know that I'm a baker, they speak to each other, they expand my business, which is amazing, specifically during Ramadan because I specialize in Middle Eastern cookies and biscuits, so I get a lot of orders during this time for that. Ramadan ini maha menyedekahkan manisan Timur Tengah hasil tangannya kepada Masjid Al-Falah. Beliau juga sering menganjurkan iftar untuk menyatukan rakan-rakan ekspatriat dan tempatan. We do have friends and our friends have become family, our community has become family. During Ramadan, it's very much a case of sharing iftar with people. It's such a blessing to have so many loving people around us and sharing food and sharing laughter and sharing stories. It feels like home. It feels like we are part of a community, part of a family, and it feels homely, it feels complete. Singapura sebuah kota global, penduduknya dari setiap pelosok dunia. Menerusi masjid-masjid yang menyebarkan sifat kebersamaan terutama semasa bulan mulia Ramadan. Selepas ini, kita melihat kegiatan kebersamaan oleh kumpulan belia masjid di sini untuk menyemarakkan lagi bulan suci ini. Teruskan bersama Rahmat Ramadan. Sepanjang Ramadan, golongan belia didedahkan kepada pelbagai kegiatan untuk memupuk rasa kebersamaan dalam masyarakat. Masjid-masjid di sini menyediakan pelbagai acara menarik menerusi cabaran belia Ramadan untuk meningkatkan pemahaman belia tentang bulan penuh maghfirah ini. Salah satu daripadanya dengan beribadah di bawah rembulan dan bintang demi kebersamaan dengan alam sekitar sempena Earth Hour. Setiap Ramadan, pelbagai program dijalankan untuk memikat golongan belia ke masjid. Ada aktiviti bersifat kemasyarakatan, ada pula mengarah kepada isu-isu kemampanan. Inilah matlamat cabaran belia Ramadan tahun ini, iaitu mengadakan program-program yang dekat dengan hati para belia. Bila saya nampak poster untuk program ini di Singapura, saya tertarik bila saya nampak aktiviti Qiyamul Lail di Masjid Abdul Ghafur dan aktiviti lain, pergi masjid-masjid lain dan belajar tentang sirah-sirah hadis Nabawi, dan kita juga tengok-tengok masjid dia dan tengok apa boleh menolong masjid dia untuk jadi lebih bagus. Selain mewujudkan persekitaran masjid yang mesra lagi selesa, ia juga penting untuk memanfaatkan wadah media sosial dan teknologi. Kebanyakan peserta kita untuk program RYC kita tahun ini dapat tahu tentang program kita melalui sosial media dan kita pentingkan menggunakan sosial media sebagai satu taktik marketing. Pelbagai program menarik dilaksanakan semasa cabaran belia Ramadan tahun ini yang berlangsung selama 2 hari. Aryan dan Okasha 14 tahun antara 100 belia yang ikut serta. Isu kemampanan di antara tema utama tahun ini. Kita kena tunjukkan bahawa agama kita ini bukan sesuatu perkara yang mundane, yang boring. Antara strategi dia adalah untuk go down to their level. We have to learn how to speak like them. Kita harus belajar macam mana nak berbual dengan dorang, how to relate with them, how to connect with them. Kita kena menunjukkan juga kepada belia ni bahawasanya agama Islam kita bukan sesuatu agama sahaja, maka ia cara hidup yang komprehensif. Acara dimulakan dengan perlumbaan Amazing Race ke 5 buah masjid, Masjid Ghafur, Anggolia, Hajah Fatimah, Malabar dan Masjid Sultan. Seiring dengan tema kemampanan, mereka digalak mencari huraian mampan dan menjimatkan tenaga yang boleh dicadangkan kepada pihak masjid-masjid. Di aktiviti ini kita diajar tentang #Green Ummah dan ia adalah satu perubahan yang kita sama-sama cuba, contohnya menjimat elektrisiti untuk persekitaran
dan saya rasa ia satu perubahan yang baik untuk dunia kita. Sebagai kemuncak acara cabaran belia Ramadan, kesemua 100 belia dari keempat-empat daerah Singapura berkumpul di Masjid Pertempatan Melayu Sembawang untuk menjalankan solat tarawih di bawah rembulan dan bintang. Yang paling menarik buat program Ramadan tahun ini adalah program Tarawih Under the Stars ataupun solat Under the Stars, di mana belia kita akan dapat merasakan betapa berbezanya suasana solat orang yang dulu bandingkan dengan orang yang sekarang. Antara motivasi kita pilih untuk mengadakan Tarawih Under the Stars adakah untuk kita save electricity. Saya rasa teraju nak pergi solat Under the Stars pasal saya suka astronomi dan saya nak tengok bintang-bintang dia, dan saya suka solat tarawih pasal berakah dia dan dapat banyak pahala. Tempoh Ramadan jelas menjadi pemangkin usaha masjid-masjid untuk menarik penglibatan belia seperti Ukasha dan Aryan memupuk nilai-nilai kebersamaan dalam masyarakat. Aktiviti hari ini menolong saya untuk membuat kerja-kerja masyarakatan kerana aktiviti-aktiviti ini lebih membakalkan saya punya confidence, dan saya selalunya tidak dapat bergabung dengan orang ramai, dan tetapi kerana aktiviti hari ini saya dapat berbakal confidence banyak. Dengan lebih ramai belia datang ke masjid, kita akan dapat membuat lebih amalan-amalan baik dan kerja-kerja yang baik untuk masyarakat kita. Ramadan masa sesuai bagi belia untuk mengamalkan nilai-nilai kebersamaan dan mencipta suasana yang memberi kesan kepada kehidupan bermasyarakat. Semangat kebersamaan dalam bulan penuh keberkatan ini memperlihatkan bahawa belia merupakan aset berharga yang mampu menyumbang kepada pembangunan masyarakat secara menyeluruh. Sekian paparan Rahmat Ramadan untuk kali ini. Minggu depan kita menjengah bazar untuk persiapan menjelang Syawal. Dengan itu, selamat berpuasa.